cause I don't give a fuck what you say. Okay, sekarang ni Rios pun dah nak siap dah. Dalam 90% lagi nak siap. Pun dah siap polish apa semua. Kita siap-siap pasang barang Melaka. Set mirror, door handle tak pasang lagi. Cuma belakang tak siap pasang lagi. Lepas tu yang lain adalah sikit-sikit lagi. Macam emblem, nombor flat, belakang pun tak kemas lagi. Tinggal sikit lagi lah. Maknanya proses dia ni. Tak ada apa-apa dah. Belum sini pun semua dah pasang Melaka dah. Okay, nak siap dah. Tinggal kita nak review lepas cat lah. Lepas cat dah lepas masuk. Okay, tak ada apa dah ni. Grey pun dah pasang semua. Maknanya kita punya kulit limau pun dah tak ada dah. Kita dah habiskan lah. Kalau ada pun sikit-sikit je lah. Itu antara owner dengan detailing lah. Sebab kita pun tak boleh. Sebab kita pun cuma cutting saja untuk kulit limau. Dia untuk wax apa semua, lebih nak lebih power lagi dekat detailing lah. Kalau nak cun kat detailing lah. Dia punya akhir jalan cerita dia. Cuma kat kita potong kulit limau untuk ringankan kerja detailing nanti. So tak detailing pun tak apa, tak ada masalah. Oh, kereta pun dah berkilat. Orang kata lah kalau nak lebih lah macam nano coating ke apa ke. Yang untuk kilat-kilat tu. Itulah tinggalnya. Kena polish pun. Kereta dah settle. Ni. Inilah. Inilah hasilnya. Daripada Ortiz Carbon. Okay. Tu boleh layar lah video untuk aku pasang-pasang benda-benda kecil-kecil lagi tu. Okay. Sekarang ni kita dah settle dah pasal-pasal semua barang. Okey, sekarang ni kita nak masuk kereta lah. Cik, kenapa kau masuk kereta ni? Kenapa kau masuk kereta ni? Bagi kilat-kilat. Bagi kilat-kilat? Haa. Ha. Kereta ni bagi nampak besar sikit lah. Haa. Kilat-kilat. Oh. Mana yang kau ni boleh gosok kereta boleh, cuci kereta pun boleh? Boleh, insyaAllah. Haa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ha. Alhamdulillah. Bagus lah kau ni. Okay, emblem yang belum masuk lagi. Tapi yang lain dah ni lah. Cik, tayar cik jangan lupa tau. Tayar bagi hitam. Tak, bos. Kan? Okay. Tapi tu last lah. Kau buat body tu. Tapi boleh ni, tutup ni kereta ni sekejap. Aku dalam YouTube lah, aku nak tengok eh. Nanti kau tengok eh. Kau dalam YouTube aku. Okay? Nanti aku subscribe. Subscribe eh? Subscribe. Okay. Kau jangan lupa subscribe eh? Okay. Hashtag make it Ochi. Okay, Ochi Carbon. Ochi Carbon. Mantap. Mantap. Okay. Jangan dalam buat kerja tu. Okay. Opening now. Okay guys. Tadi siang kita layan Vios. Ini malam. BM punya minyak ada leaking sikit. Tak tahu apa BM pun. Okay. Ini malam kita punya cerita. Kita layan Wira. Okay. Okay, dalam ni. Kapet Wira. Dia warna kelabu. Okay, dia kena labu. Yang ni pun kelabu lagi. Kalau kita dapat yang Evo. Ataupun yang Wira SE. Dia dah hitam sini. Yang ni. Dashboard ni. Aku cuma inner. Apa ni cat. Cat dashboard tu kan, warna hitam. Bawah aku tak hitamkan lagi. Tak ada apa dah. Cuma kita mencerita malam ni, kita nak tukar kapet. Okay, kapet hitam.
karpet hitam dia. Ni karpet kelabu. Okey, sebabkan dah kotor sangat. Air tu mungkin daripada air aircon depan tu berkemungkinan. Okey, ini dah teruk sangat aku tengok. Aku nak ambil vacuum. Aku nak vacuum. Okay. Okay babe, sekarang ni kita punya proses pasang karpet besar dah settle lah. Sekarang ni kita nak settle ke power amp. Siapa yang nak try pasang, mudah je. Satu, kau direct pada bateri positif. Terus ke 12V ni. Okay 12V. Yang RAM ni remote. Ini daripada radio, switch daripada radio. Dia ada tulis untuk power amp ataupun antenna. Daripada radio, tarik ke sini. Ground, body lah. Itu sahaja. Untuk yang siapa nak pasang power amp lah. Siapa nak belajar pasang power amp. Lepas tu ni sama lah. Tambah tolak, tambah tolak. Kiri dan kanan. Tapi aku ni guna untuk box saja, untuk base saja. Okay, ngam. Okay, sini kau dah susun dah. Ni tak perlu tak pakai. Okay. Satu api, satu body, satu remote. Okey, wire ni dah ada sikit daripada wire putih ni pun. Okey, ni api. So, api kita ke 12V. Okey, api ke 12V. Simple untuk pemasangan power amp. Body, remote daripada radio, daripada direct daripada bateri tu positif. Ni hantar ke sound. Hantar sound mana lah, tapi aku untuk sambok. Yang ni untuk RCA daripada player, daripada player sana ke sini. Okey, ni dia punya pillar lah. Sini. Oh salah. Ini belah sini. Ini belah sini. Okay. Settle dah. Ini pun dah hitam. Ini pun dah hitam. Sampai ke depan. Ini pun dah hitam. Sampai ke depan. Sekarang kita dah settle dah untuk karpet hitam. Okey, yang ni hitam. Hitam. Yang ni kita ni. Ni kita color ni. Muka hitam ori ni. Nampak ni. Udah lagi. So dah hitam lah. Okey. Sekarang pun jangan dah tunjuk pukul 2:20. So kita masuk video lah. Malam Jumaat sepatutnya kita tidur awal. Ini kita Kobe Wira. Okay guys, see you guys.